Ya, apa kabar? Ini saya semal pasal film sejarah Pixi. Saya tanya, anda semua suka film sejarah tak? Saya suka film daripada sejarah. Tapi saya tak suka film sejarah reality. Saya lebih suka film sejarah Pixi lah. Ya, Pixi lagi bagus daripada reality. Ya, jadi pasal perang. Ya, siapa yang tak suka perang? Film perang lagi bagus daripada film reality. Kadang-kadang fiksi ni, kadang-kadang ada juga orang buat film fiksi daripada sejarah. Ada daripada sejarah kartun, ada daripada sejarah orang. Ada pula daripada kartun lama. Ada juga kartun daripada sejarah. Ada juga kartun daripada kisah benar. Ada juga kartun daripada kisah novel. Ada juga kisah novel daripada sejarah. Ada juga kisah novel daripada fiksi dongeng lah, apalah, itulah, inilah. Macam-macam lah. Dah apa tah fiksi reality mereka buat? Mereka kadang-kadang gambarkan reality dengan fiksi. Contohnya macam Marvel, fiksi reality. Contohnya macam negara Wakanda tu. Kita tahu negara tu fiksi, bukan reality pun. Ya, saya ni sebenarnya lebih suka filem tentang pengembangan masa. Tapi ya, filem pengembangan masa kadang-kadang Malaysia tak buat ya. Ya, kadang-kadang tertanya-tanya diri sendiri, mampu ke aku buat ni? Mestilah aku mampu. Kalau aku simpan banyak duit, asal aku tak boleh rompak kan. Tapi duit tu baru cukup. Aku fikir nak buat film sejarah fiksi daripada Superman ke apa ke tak. Aku lebih suka film sejarah fiksi lah daripada film tu. Tapi filem fiksi yang aku suka adalah perang. Contohnya macam filem yang kita tengok, filem Disney tentang karakter animasi mereka iaitu Bulan. Dia adaptasi daripada kartun kan, bukan daripada reality. Ya, Bulan tu fiksi je. Teringin pula saya teringin nak buat kartun macam tu. Saya harap Malaysia akan buat filem perang fiksi je lah, bukan perang reality. Sebab sekarang ni perang sejarah reality dah tak best dah. Orang tak nak tengok lah film sejarah reality. Orang lebih suka tengok sejarah fiksi lah. Kecuali film seram daripada kisah benar, orang suka lah tengok film sejarah daripada kisah benar. Ya, jadi cerita Melayu ni, setiap kali buat cerita perang fiksi, selalu je tak best. Selalu je macam pengajaran je. Orang sekarang ni bukan minat pun nak belajar. Tak tahu lah kenapa. Katanya orang lebih suka filmnya fiksi dan filem yang diubah dari fiksi daripada filem yang dibuat daripada sejarah reality. Iyalah, mana ada orang suka filem reality kan? Filem reality selalunya tak laku, tapi filem sejarah reality lebih best. Okey, itu saya cakap. Ada satu lagi filem yang saya tak cakap tadi. Itu filem daripada Amerika. Patutnya itu askar Malaysia. Askar Malaysia yang menyelamatkan askar Amerika, yang menyelamatkan tentera Amerika daripada dekat tu, negara tu lah. Tapi tak, mereka tak boh masa reality. Mereka boh dengan Pixi, kata itu negara, maksudnya itu tentera mereka, tentera Amerika. Tapi tak betul, itu tentera Malaysia. Itu maksudnya Malaysia tak maju lagi lah tu. Itu maksudnya mereka ni nak kata kita ni tak layak muncul dalam filem mereka, filem Hollywood. Jadi saya marah sangat lah bila mereka kata itu negara filem mereka ni. Jadi saya terfikir nak bersaing dengan filem Amerika. Tapi saya tak nak gabungkan. Tapi semua superhero saya, reality mereka, kartun mereka, kartun saya, kartun superhero saya, kartun superhero lain, semua ada ni universe masing-masing. Jadi universe mereka tak ada mengena. Mereka tak akan bertemu dalam filem atau dengan kartun. Cuma dah komik saja. Sebab komik lebih senang nak dibuat, dijual. Okay,
Itu saja saya cakap tentang filem sejarah fiksi. Harap anda sukalah tentang filem sejarah fiksi. Saya suka, saya tak suka realiti. Okey, itu saya cakap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Jangan petang-petang setengah-petang sasek. Baik.